Constitutional isomerism. Before we start, let's talk about isomerism. Isomerism is the existence of different compounds with the same molecular formula but different structural formula. Different structural formula that have the same molecular formula, we call it as isomers. Isomerism can be classified into two. The first one is constitutional ataupun structural isomerism, and then the second one is stereoisomerism. So constitutional isomerism is the compounds with same molecular formula but different structural formula, while stereoisomer is a compound with same structural formula but different spatial arrangement of atoms. So constitutional isomerism consists of three, which is chain isomerism, positional isomerism, and also functional group isomerism, while stereoisomerism can be divided into two, which is cis-strand isomerism and optical isomerism. So in this video, we will be talking about constitutional ataupun structural isomerism. Let's take a look at the first type of constitutional ataupun structural isomerism, which is chain isomerism ataupun skeletal isomerism. For this type of isomerism, the isomers differ in the carbon skeletal ataupun dia punya carbon chain sahaja yang berbeza. They possess the same functional group and belong to the same homologous series. So mari kita tengok contoh yang pertama, C5H12. So C5H12 ini adalah CnH2n plus 2, which is alkane. Okay, so untuk buat chain isomerism ni, saya prefer kita pakai skeletal structure supaya kita lagi nampak. So kita lukis dulu alkane yang mempunyai 5 carbon. So kita akan dapat dia begini. So structure alkane ini kalau kita cek, kita ada 5 carbon. So ini adalah isomer yang pertama bagi C5H12 dan kita labelkan di sana. Next, apa yang kita akan buat? Kita akan guna kaedah potong dan pasang carbon chain paling hujung. So apa yang saya akan buat? Saya akan salin semula struktur pertama yang kita sudah tulis tadi, and then saya akan potong carbon chain yang paling hujung. Tidak kiralah sama ada sebelah kiri atau sebelah kanan, terpulang pada kamu. Saya potong carbon chain paling hujung sebelah kanan dan saya pasangkan dia di sana. So ini adalah struktur isomer yang kedua. Next, saya ulang benda yang sama. Saya salin. Okey, saya potong yang paling hujung sebelah kanan dan saya pasang carbon chain itu di situ. So itu adalah struktur isomer yang ketiga. Okey, kalau tadi kita salin and then kita potong dan kita pasang. Tapi tadi kita potong satu chain sahaja. Dalam kes kali ini kita akan potong 2 chain yang paling hujung. And then selepas potong kita pasang chain tersebut sama ada begini ataupun kita pasangkan begini. Okay, dia sama sahaja. So ini adalah isomer yang keempat bagi C5H12. Okay, tapi bila kita tengok struktur 2 dan 3 dengan lebih mendalam, okay, dia sebenarnya adalah struktur yang sama. Kenapa? Bila kita numberkan, longest carbon chain, biasanya itu branch kita letakkan dia dengan the lowest number as possible. So kalau kita tengok itu branch, dia pada kedudukan carbon nombor 2. Meaning to say, struktur 2 dan struktur 3 adalah struktur yang sama. So maksudnya struktur yang ketiga itu dia bukan isomer. Okay, dia bukan chain isomer. Jadi kita kena padam struktur yang ketiga. Dan maksudnya kita cuma ada 3 sahaja isomer untuk C5H12. Next, mari kita tengok contoh yang kedua. Kita ada C5H11OH. So, sebab dia punya functional group adalah OH, maksudnya ini adalah common group, dia adalah alkohol. Okay, alkohol dengan functional group dia hydroxyl.
So kita lukis dulu C5H11. Okey, sana ada 1, 2, 3, 4, 5 carbon. So maksudnya kita kena letak lagi satu chain dan letak OH di hujungnya. So ini adalah isomer yang pertama bagi C5H11 OH. Okey, next kita akan salin, potong dan pasang. Tapi kita akan potong di yang chain sebelah kiri ya, sebelah kiri. Lepas tu kita pasanglah di mana-mana yang kamu mau. And then kita akan ulang benda yang sama, salin, potong dan pasang. And then kita ulang lagi sekali, kita akan salin, potong dan pasang. Okey, kalau tadi kita salin, potong, kita cuma potong satu chain. Kali ini kita akan potong 2 chain dan kita akan pasang chain tersebut. So, isomerism yang seterusnya ditunjukkan seperti ini. So, kita ada sebanyak 7 chain isomerism untuk C5H11OH. Tapi pastikan bahawa untuk chain isomerism ini, functional group itu dia attach dengan atom carbon yang sama. Okay? Dalam kes ini kita kena pastikan functional group OH itu dia attach dengan atom carbon nombor 1. So kalau kita lihat isomer yang keempat di sana, kita kena nomborkan longest carbon chain itu ya. Dan kalau kita lihat OH itu dia attach dengan atom carbon nombor 2. So meaning to say, okay, isomer yang keempat ini dia bukan chain isomerism bagi C5H11OH. Jadi kita padamlah. So kita teruskan semak untuk isomer yang kita labelkan 5 di sana. Isomer yang 5 itu pun OH group dia terletak pada atom carbon nombor 2. So maksudnya isomer yang kelima itu pun kita kena padam. Next untuk isomer yang keenam, bila kita buat numbering, okay, OH group masih lagi di carbon atom yang pertama. And finally untuk structure yang ketujuh, okay, kalau kita lihat OH group itu dia berada di atom carbon number 2, so dia bukan chain isomerism bagi C5H11OH. So maksudnya untuk C5H11OH kita cuma ada 4 structure chain isomerism. Next kita teruskan untuk example 1C. Kita ada di sekutu C8H10 yang mana ianya adalah benzene ring. So ini adalah benzene ring yang asal dia C6H6. So kita kena tambah 2 chain methyl baru dia akan jadi C8H10. So macam mana kita mau buat chain isomerism bagi benzene ring? Sama juga kita akan salin dan kita akan potong methyl chain itu dan pasang pada kedudukan yang berbeza pada benzene ring. Ini seperti yang ditunjukkan di dalam video ini. So kita ada total 6, okay, chain isomerism bagi C8H10. Tapi kita kena lihat terlebih dahulu kerana ada dalam antara structure ini dia sama dengan yang lain. So kita kena numberkan itu chain, okay, dengan number yang paling rendah, sama ada clockwise ataupun anti-clockwise. So kalau kita lihat di sana, structure 2 dan 4 adalah sama, lepas tu 1 dan 5 itu sama. Jadi kita padam. So kita cuma ada 3 chain isomerism untuk C8H10. Next, mari kita tengok pula positional isomerism. So, positional isomerism ni dia ada carbon skeleton yang sama, same homologous series, but differ in position of the functional group. Sebagai contohnya, kita ada C4H8, yang mana ini adalah alkene. So, bila kita draw, okay, kita akan lukis secara skeletal lah, ada 4 carbon. Okay, and then kita akan letak carbon-carbon double bond, sebab itu adalah functional group bagi alkene di mana-mana sahaja kedudukanlah bagi structure yang pertama ini. So, saya letakkan di sana. So, itu structure yang pertama. Next, apa yang kita kena buat adalah dia sama carbon skeleton, lepas tu same homologous series, tapi position of functional group berbeza. So, kita salin structure tersebut and then kita potong
potong dia punya functional group and then kita pasang functional groupnya pada kedudukan yang berbeza. So itu adalah struktur yang kedua. Dan kita ulang sekali lagi step yang sama. Kita salin, kita potong functional group dan kita pasang. So ini adalah positional isomerism yang ketiga. Next kita kena cek sebab ada di dalam struktur isomerism ini sebenarnya adalah sama. So bila kita kasih number, kita kena letak bagi double bond itu nombor yang paling kecil. Okay, so itu untuk struktur yang pertama. And then untuk struktur yang kedua, kalau kita pusing letakkan number dari kiri atau dari kanan, okay, carbon-carbon double bond tu terletak di antara carbon 2 dan 3. So tidak kisahlah dari kiri ke dari kanan, kamu kasih number. Tapi untuk struktur yang ketiga, kita kena letakkan number itu daripada sebelah kanan supaya double bond itu dia akan dapat nombor yang paling rendah. So bila kita numberkan dia daripada sebelah kanan, struktur yang ketiga ini dia akan jadi sama dengan struktur yang pertama. So meaning to say yang ketiga ini bukan positional isomerism, so kita kena padam. So kalau kita lihat, kita ada dua positional isomerism untuk C4H8. Next kita ada C3H7Cl. So ini adalah haloalken, okay, common name dia haloalken dan dia punya functional group adalah halogen. So kita draw dulu yang pertama 3 carbon and then untuk Cl punya functional group kita kena tambah satu chain dan kita letakkan Cl pada penghujung chain tersebut. So ini adalah C3H7Cl dan ini adalah struktur yang pertama. Next kita akan salin dan kita akan potong chain. Okey, kita akan potong chain yang ada functional group iaitu klorin, halogen di sana. So kita potong chain tersebut dan kita pasang, okey, di mana-mana sajalah. So kita, kalau saya pasang situ dulu. And then saya salin lagi sekali. Salin, saya potong functional group tersebut dan saya pasang ujung sebelah kiri. So setakat ini kita ada 3 positional isomerism untuk C3H7Cl. Next kita akan cek satu persatu struktur ini. So bila kita tengok struktur yang pertama, okey, 3 carbon. Struktur yang kedua pun 3 carbon dan functional group di carbon number 2. And then untuk struktur yang ketiga, kita akan mula letak numbering daripada sebelah kiri. So kalau kita lihat, dia sama dengan struktur yang pertama. So meaning to say struktur yang ketiga ini kita padam sebab dia sama. So kita cuma ada 2 sahaja positional isomerism untuk C3H7Cl. Next untuk contoh 2C kita ada C3H8O. So C3H8O ini dia adalah alkohol dengan functional group dia adalah OH iaitu hydroxyl. So kita draw macam tadi 3 carbon and then kita buat satu chain yang baru, yang mana chain yang baru itu untuk kita letakkan functional group OH. Seterusnya kita akan buat kaedah salin, potong dan pasang. Okay, so sebab ini adalah positional isomerism, so kita akan potong chain yang ada functional group dan kita akan pasang. So ini adalah positional isomerism untuk C3H8O. So let's take a look at the third constitutional isomerism, which is functional group isomerism, in which these isomers have the same molecular formula but contain different functional groups and therefore they belong to different homologous series. So semua details di dalam tabel yang berwarna purple itu kamu kena ambil tahu dan hafal. So let's take a look at example 3A. Kita diberi C3H6O. So dia punya general formula adalah CnH2nO, meaning to say dia punya classes of compounds terdiri daripada aldehyde dan juga keton. So ingat, aldehyde dia adalah C double bond O H, manakala keton dia adalah C double bond O, kiri dan kanannya adalah R. So kita tulis dulu 3 carbon, 1, 2 dan 3. So meaning to say kalau aldehyde dia punya double bond O dia terletak di hujung. So apa yang kita kena buat? Kita buat macam tu sajalah. So itu adalah aldehyde. And then the second one, keton, double bond O nya berada di tengah-tengah.
Next example 3B, kita diberikan C3H6O2 yang mana general formula dia adalah CnH2nO2. Meaning to say, classes of compound yang terlibat dalam isomerism ini adalah carboxylic acid dan juga ester. Tapi sebelum tu ingat, untuk carboxylic acid dia C double bond OOH, untuk ester dia C double bond OOR. So kita tulis dia punya carbon chain yang panjang. Okay, and then kita sambung sebelah kanan untuk tulis OH dan double bond di bawah, double bond O di bawah untuk carboxylic acid. Next, apa yang kita kena buat adalah kita akan tulis pula untuk ester. So, sama juga kita lukis dia punya carbon chain yang panjang dulu. Lepas tu tuliskan double bond O di bawah. And then kita tuliskan di chain, hujung chain itu O, dan kita sambungkan satu chain yang baru lagi di sebelah kanan O, single bond O itu. So bila kita kira, kita ada 1, 2 dan 3, yang mana ianya menepati syarat molecular formula tersebut. Next, kita tengok example 3C, iaitu C2H6O. Okay, so ini dia punya general formula adalah CnH2n plus 2O, yang mana dia punya classes of compounds adalah alcohol dan juga ether. So ingat, alcohol punya functional group adalah OH, manakala ether punya functional group adalah O. Dia ROR lah, O di tengah-tengah. Next, kita draw dulu untuk alkohol. Kita draw macam tu, dia ada 2 carbon. And then OH, kita buat satu chain yang baru. And letakkan OH di hujung chain tersebut. So, ini adalah alkohol. Next, untuk ether, dia special case. Kita letak O dulu sebab di tengah-tengah. And then buat chain kiri dan kanan. So, kita ada 2 carbon. So, ini adalah functional group isomerism untuk 3C. Next exercise, determine the type of isomerism for C6H12. So, ini adalah CnH2n, dia punya general formula. So, dia punya classes of compound yang terlibat adalah alkene dan cycloalkane. Okay, so untuk alkene, dia pun boleh exhibit positional isomerism. Okay, so positional isomerism untuk alkene adalah seperti yang saya tunjukkan di sini. Next, kita draw cycloalkane. Okay, cycloalkane iaitu cyclohexane lah dalam case ini, yang mana cyclohexane dan juga alkene ini dia exhibit apa yang kita panggil sebagai functional group isomerism.